dituntutkan oleh pengerusi masjid, supaya kita membetulkan badan kita. Dan itulah saya dah berbincang dengan Cikgu Ramli, Cikgu Ramli Bendahari Alat Kematian. Saya pun dah bincang dengan Tiusah Badan Agama, dan secara kasar lah saya dapat bahawa dua-dua ni bersetuju lah, bersetuju kalau agama ini diletakkan di bawah AJK Penduduk. Diletakkan di bawah AJK Penduduk itu pun berdasarkan kalau setuju lah daripada tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan, kalau tuan bersetuju, kita boleh letakkan dalam bahagian AJK untuk penduduknya. Jadi semua itu daripada perbincangan saya, saya melihat bahawa Cikgu Ramli pun dia macam nak mengundur diri. Cikgu Ramli dia nak mengundur diri daripada Bendahari sebab dia belajar. Lagi satu mungkin Mak Kuti pun dia tak berada kat sini, berada kat Melaka. Jadi kalau apa-apa berlaku pun susah lah. Satu lagi Cikgu Ustaz Azmi, saya tak dapat kata putus sebab dia nak mengundur diri ke ataupun nak meneruskan. Tapi kalau tengok ada puan caranya pun dia pun nak mengundur diri juga sebab nak belajar. Jadi kita kena tak terpaksa lah nak selesaikan masalah ni. Sebenarnya kita malam ni sebenarnya kita nak fikirkan sama ada kita nak lantik batang kuasa yang baru dalam kita punya badan agama. Itu yang penting tau Tapi kita nak keputusan, tapi kita tengok tak berapa ramai yang ada hari ni kan. So kita nak buat keputusan, tapi kalau nak buat boleh jugalah. Kita terus masuk dalam AJK